Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma sallim wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina al-mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba', usikum wa iyaya bi taqwallahi azza wa jal wa bi ta'atihi la'allakum turhamun. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله. Marilah sama-sama kita para hadirin Jumaat yang saya kasih sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasalah kita junjungkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada kita junjungkan perkara yang Dia suruh dan kita tinggalkan perkara yang Dia larang. Alhamdulillah, pada perjumpaan yang pendek ini saya inginlah untuk nak peringatkan kepada saudara-saudara para hadirin Jumaat yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah, kita dijemputkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala boleh mari kita tunaikan satu jamak fardu al-jamaah, salatul jamaah pada tengah hari yang mulia ini, walaupun dalam keadaan hujan, walaupun dalam keadaan susah payah, tapi kita dijemputkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala boleh menunaikan satu fardu yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh pada kita. Dan sentiasalah kita di masa hujan sebegini ni, hendaklah kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bunyi Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Pada perjumpaan yang pendek ni, insya-Allah Subhanahu Wa Taala, saya sedikitlah untuk mari nak peringatkan kepada saudara sini, iaitu tentang masalahnya sifat-sifat orang Yahudi yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam Al-Quranul Karim dan ditayakan, dibayan, dinyatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dari sunnahnya. Kita tak lain tak bukan, kita umat manusia, terutama orang beriman di seluruh dunia, sama ada di tempat kita dan tempat-tempat yang lain, kita orang Islam, orang beriman, agama kita tidak suruh menyakiti orang lain. Agama kita tidak suruh kita melampaui batas terhadap hak orang lain. Kita terbunyi bahawasanya di alam sekitar kita ni, lama-lama mana dah kita tengok, kata sama ada kita, kalau kita kecek hal masalah saudara kita, orang sejiran kita, orang Rohingya, orang saudara kita di Pakistan, di mana-mana tempat, kita tengok orang Islam kita dianyanyi oleh satu kumpulan yang Allah SWT tidak mikir molek terhadap mereka. Allah Subhanahu taala di royak oleh Quran kata kan, Allah Subhanahu taala berfirman kata, la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahud wal ladzina asyraku. Yaitu Allah Subhanahu taala royak tanda, ya Muhammad, ya Rasulullah, kamu akan terdapat satu kumpulan yang jahat terhadap kamu, yang agak panggil mengambil seteru terhadap kamu, adawah. La tajidanna asyaddan nas, sedahsyat-dahsyat manusia. Tuhai raya atas sedahsyat-dahsyat manusia akan lewat seteru kamu, ya Rasulullah. Kalau kita tengok balik, tengok dia sejarah ni, di Madinah, di Mekah sendiri Nabi SAW ditindaskan oleh kafir al-musyrikun. Apabila hijrah mari kepada Madinah, jumpa pula kumpulan iaitu al-Yahud. Orang Yahudi banyak sekali di negeri Madinah. Orang panggil kumpulan Aus, kumpulan Khazraj, kumpulan tu kumpulan ning. Tuhai royak telah tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahud.
orang yang sedahsyat-dahsyat buat seteru dengan kamu ya Rasulullah, iaitu kena kepada kumpulan orang Yahudi dan wallazina asyraku, dan orang yang buat syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok sedikit dah sejarah di Madinah, di Madinatul Munawwarah, kalau dulu dipanggil Madinatul Yathrib, sekarang ni dinamakan Madinatul Munawwarah. Kalau kita terdapat atau benarnya firman Allah SWT royak di sana, kata orang Yahudi dengan orang musyrikun ia buat apa, buat perjanjian mereka untuk nak serahkan Nabi SAW. Hakikat serah Nabi iaitu nak serahkan risalah yang dibawakan oleh Nabi kita SAW. Begitunya jahat mereka hari ini. Tengah hari yang mulia ni saya sedikitlah nak bawa data kepada saudara kita, saudara kita di sini, iaitu apa? Iaitu sifat-sifat mereka orang Yahudi ni terhadap orang Islam tu apa, apa dia? Iaitu kita tak ada syok dah kata mereka itu seteru. Tetapi agama kita tak lain tak bukan selepas daripada kita tahu dah kara dia kara baik, disuruh juga so kita tahu kara yang tak baik supaya kita nak beringat supaya tak berlaku di atas kita. Satu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Huzaifah bin Yaman. Satu hari Huzaifah saat ni tutup duduk dalam majlis dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba para-para sahabat lain saat ni tu pakat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kebaikan. Ah ya Rasulullah, teteh hasmaye, teteh puasa, teteh haji, teteh fadilat tu, teteh fadilat ni. Bangun cekoh sore aja. Iaitu Huzaifah bin Yaman tanya tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kejahatan, tentang perkara yang tak molek. Tiba-tiba wasa heret orang dekat tepi dia. Ya Huzaifah, gano orang lain pakat tanya benda baik belaka, gano mu tanya benda tak molek ni? Rasul Huzaifah jawab kata na, wa kuntu as'aluhu 'anil syarr makhafatan an yudrikani. Aku tanya perkara hak tak molek tu aku takut perkara tu satu tipu di atasku walah aku tak tahu. Sebab tu para ulama kita kata na, araftu syarra lil syarri walakin litawaqqih. Faman lam ya'rifu syarr minal khair yaqa fi. Siapa-siapa yang tak tahu perkara jahat daripada perkara hak molek, nasib dia jatuh di dalamnya. Siapa-siapa tak tahu perkara hak tak molek saat itu tu, nasib perkara tak molek tu dia ambil mai pakar. Yang pertama Nabi SAW, Allah SWT royak kita kepada kita, iaitu sifat orang Yahudi yang pertama, mereka ini suka, mereka ini gemar anak cucu mereka, iaitu apa? Hajar untuk tusukkan perkara kebenaran. Susukkan perkara kebenaran. Sebab hak ni Tuhan royak dah kepada kita lah Quran. Orang Islam hai, orang Islam semua kita kena faham. Kita kena faham atau apa? Kita kena faham kata semua hak duk berlaku tah di atas muka dunia ni dalam Quran dan dalam sunnah oleh hadis Nabi SAW cukup pirah kita untuk nak tahukan perkara yang duk berlaku dalam dunia ni. Allah SWT royak atana, "Walan tardha 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah SWT royak kata mereka itu tak akan redha terhadap umat manusia, terutama orang beriman, sehingga mereka itu masuk dalam milah, masuk dalam agama dia. Hari ini beberapa banyaklah kita, tempat-tempat kita sendiri, tempat-tempat apa. Walaupun hari ini kita nak tahu sifat-sifat mereka. Kadang-kadang kita tengok atas sifat, walaupun sifat tu hendak royak perihal mereka, tetapi kita tengok atas adakah sifat hak ni, hak kita lagi kan sebut ni, ada ke tak dia orang Islam? Ada ke tak di orang kita? Tapi kalau ada, kita hendak kita buat. Yang pertama, mereka itu suka sangat nak tutupkan perkara kebenaran dan nak besar kepada anak cucu mereka supaya menutupkan kebenaran. Kita tengok tu heroik lah kalau dia kata ni. Tu heroik kata terhadap Nabi kita kata ni. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamu. Hei orang Yahudi, janganlah kamu duk buat semabur. Janganlah kamu duk buat kacau bilau di antara perkara benar dan perkara tak benar. Wa taktumunal haq, dan kamu susukkan perkara benar. Wa antum ta'lamun, sedangkan kamu saat-saat itu tahu perkara benar. Kalau kita tengok kata sifat perkara hak benar saat itu hak mereka tu tahu, tak lain tak bukan disebutkan oleh para-para ulama kita, mereka itu tahu cerak-cerak kata Nabi SAW nak akan datang di akhir zaman ini. Mereka tahu cerak-cerak atau Nabi itu seorang mana, Nabi itu bersifat lagu mana, Nabi itu nak bawa gapo tak risalah kepada dunia.
Sebab mereka itu orang Yahudi dan orang Nasara tu tahu kenal Nabi SAW seperti mana kita kenal anak kita. Takkan? Tuhan ada ayat atas nak? Ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka itu orang Yahudi tu tahu Nabi SAW sebagaimana ia tahukan perangai anak dia. Sebagaimana? Sebagaimana ia tahu perangai anak dia. Maka kita tengok tu sifat ia susukan sifat kebenaran, iaitu salah satu daripada mana, iaitu susukan kenabian Nabi kita SAW kepada umat. Mereka itu fikir tak baik. Mereka itu berimej setengah di atas setengah. Iaitu apa? Ia berimej kepada Nabi Isa, Nabi Musa. Tapi ia tak tahu kata Nabi Musa dengan Nabi Isa saat itu bawa risalah, iaitu dibawakan orang sambut pula sakai itu Nabi kita SAW. Tapi walah yang sama, mereka tu hasadam bainahum, deki di antara mereka itu supaya tak sewi risalah Nabi kita SAW sebagai pucuk surat, satu pucuk surat nak royak kepada orang dunia, orang seluruh dunia. Sebab Nabi SAW nyata di antara syariat Nabi, tak sewi tupuh darah, tak sewi menghilangkan harta, nak jagakan maruah, nak apa, sebagaimana Nabi SAW royak di tengah hari haji, hajjatul wida', innal yawm inna damakum wa amwalakum wa anfusakum haramun alaikum kayawmikum haza. Itu agama kita. Tapi apabila bagi orang Yahudi susukkan sifat Nabi supaya menjembunyikan kebenaran. Sebab mereka itu kalau kita tengok hari ini sifat ni, kalau kita tengok hodok berlaku sekarang, dia tak nak susuk dah. Dalam televisyen, dalam TV, dalam mana-mana pun kita tengok atas kebenaran tu seperti bulan dan bintang. Tapi apabila anjinda-anjinda mereka mai royak berita kepada kita, nas Allah azza wajal, kita tengok atas nas Allah salamah wal afiah. Dok royak ke seolah kata benda yang tak masuk pada akal. Tengok apabila mereka itu tak ada jalan dah nak royak perkara lain. Mereka itu apa? Semabur di antara benda dengan benda, benda-benda dengan tak benar. Tengok apabila ia tuju bom orang Islam di Palestin, cerak-cerak ia pergi berdiri di hospital. Tapi orang munafikun, orang duduk tepi dia mai royak dalam berita kata kano. Oh, orang buat ni sebab apa? Sebab tentera orang Islam duduk situ. Sebab tu para Allah jatuh dihipung situ. Sebab lubang orang Islam nusuk situ. Sedangkan orang seluruh dunia bakat tengok belakang kata di hospital tu adanya kanak-kanak, lelaki yang tak ada kuasa, orang tua, orang perempuan. Cerak-cerak. Tapi mereka ini apa? Talbisunal haqqo bil batil wa taktumunal haqq wa antum ta'lamun. Wa antum ta'lamun. Sebab itulah mereka apabila orang Yahudi hak tu heroyak saat ni tu, ya pakak molek dengan orang musyrikun. Dan orang musyrikun ya pakak molek. Sebab tu heroyak atau no? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza lakul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilu. Apabila orang Yahudi saat itu dengar orang munafik daripada orang Arab, apabila dia jumpa setengah daripada mereka itu, deroyak dan pesan di antara mereka itu, eh, mung jangan dengar daripada risalah Muhammad, eh, mung jangan dengar daripada kebenaran daripada Muhammad. Setelah apa pula mung dengar, mereka itu cidik itu, mereka itu akan hujah di atas kamu, kamu akan nampak dengan dia. Liuhajukum inda rabbikum. Salah terlalu dekat dengan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad royak kepada dia, Nabi Muhammad pula akan hujah daripada Tuhan royak atau aku royak dah kepadamu. Afala ta'qilu, famu tak bahaya lagi kau. Sebab itulah orang mereka ini, ciri-ciri mereka nak menjauhkan manusia daripada kebenaran. Nak menjauhkan daripada manusia haqaiqul haq, daripada hakikat yang sebenar. Itu yang pertama yang Allah SWT sebutkan dalam Al-Quran. Dan yang kedua iaitu mereka itu suka sekali. Gapo? Tahrifuhum li kitabillah wa li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kutubih. Mereka itu perangai mereka itu suka tukarkan. Apa? Suka tukar kala-kala Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka suka sekali. Tukar di sini makna ubah. Apabila mereka baca Al-Quran, mereka itu ubah. Ah, kalau ni bukan tak ada pak kita ni. Kalau ni bukan tak ada, sama ada ubah bentuk lafaz dengan patah hai sekalu ataupun ubah di sisi makna. Ni ciri-ciri ya Allah Subhanahu wa ta'ala royak perangai orang Yahudi.
Itu suka menukarkan kalam Allah Subhanahu Wa Taala dan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi Allah Subhanahu Wa Taala royak pernah Nabi kata nah, afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yatlun yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Royak tanya, ya Muhammad, ya Rasulullah, kamu taruh kau harapan kepada mereka. Taruh kau harapan kepada mereka kata apa bila meroyak dia yang nak beriman denganmu. Sedangkan separuh daripada mereka orang Yahudi ke apa? Orang Yahudi saat itu waqad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah. Separuh daripada mereka tu dengar kalam Tuhan, baca kalam Tuhan, tahu kalam Tuhan. Thumma yuharrifuna. Selepas pada dia dengar, selepas pada dia baca, selepas pada dia yo ubah, yo tukar, yo gantikan perkataan yang lain. Mim ba'di ma aqalu wa hum ya'lamu walaha mereka tu tahu. Kita biasa dengar tak pak kita? Apabila kita kata kita kecek masalah risuah. Apabila kita kecek masalah risuah, orang dia buat semabur dengan heboh. Apabila ayat Allah SWT royak kata apa dah? Allah SWT tertinggi di atas arasy. Tapi satu kumpulan mengubahkan, tidak tinggi tapi makna ni. Ciri-ciri itu. Dan ciri-ciri yang kita boleh tengok iaitu PA perangai. Dan PA perangai orang Yahudi yang tujuan saya ni nak royak bukan tentu nak royak sifat mereka tu saja, tapi nak royak untuk diri kita menjauhkan daripadanya. Sifat yang ketiga kita tengok ya Allah SWT sebut kepada kita iaitu mereka itu suka mungkin janji. Allahu akbar. Kita tengok apabila kita duk titam, kita duk tengok berita-berita. Apabila tentera Islam saat ni tu buat hudnah, buat kai clear, buat nak buat musalahah, nak kai clear di antara orang kita dengan orang dia saat ni tu. Gapo? Untuk nak hantar celai, untuk nak hantar tawen ni daripada hak tentera Islam igak saat ni tu nak hantar kelik. Mereka itu duk dua silap janji dah. Sedangkan pada formula ya janji. Tak apa kita janji kita gitu kita gini. Apabila orang kita terima dengan syarat dengan gapo? Mereka tu mungkin janji. Sebab itulah mungkin janji itu salah satu ciri-ciri besar bagi orang munafik. Ayatul munafiki salasun. Setengah daripadanya idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa. Apabila dia janji, dia mungkin janji. Ini sifat yang terbesar bagi orang Yahudi yang Allah SWT royak kepada kita, royak melalui kitab suci iaitu Allah SWT royak kena pada butir tengah-tengah itu awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqum minhum bal aktsaruhum la yu'minu. Tetapi kalau mereka itu buat perjanjian dengan Nabi, buat perjanjian dengan Nabi sama-sama, buat perjanjian kita akan nak duduk silmi, kita akan nak duduk selamat di antara satu sama lain, kamu jangan mengaru harta kami, kamu jangan mengaru tempat ibadat kami, kami jangan mengaru tumpah darah di antara kami. Apabila buat dah, apabila buat perjanjian dah, kita tengok sebagai duru, sebagai pengajian besar. Kita tengok oleh peperangan Ahzab, peperangan Uhud, peperangan Khaybar, mereka itu buat mungkin janji semua terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Siapakah sekarang mereka itu gapo? Apabila ada perjanjian, mereka itu akan mungkin janji. Seolah tu apabila buat pantasan ya, mereka itu akan apa? Hilang benda hak janji tadi. Itu daripadanya iaitu gapo? Apabila gitu, apabila mereka itu suka buat lagu tu to have we balas terhadap mereka gapo tu? Allah SWT royak katakan fabima naqdhihim mitsaqahum, dan di antara kamu, di antara daripada orang Yahudi itu duk buat silap mungkin perjanjian saat ni tu Tuhan akan apa? La'anahumullah wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i wa nasu haddan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali 'ala kha'inatin minhum illa qalila. Iaitu apabila mereka itu berperangai, orang apabila tabiat dia suka mungkir janji, silap janji, sama ada tabiat manusia tanda, apabila dia suka ambil sifat ni mai pakal hidup dia, ingat molek Tuhan royak kata walaha, kita tengok tu Tuhan dok royak kepada orang Yahudi, tapi kalau turun tak kita juga, kita kena ingat hak Tuhan royak atau apa. Orang yang suka silap janji tu Tuhan apa? La'anahumullah, Tuhan akan laknat mereka itu. Kita tengoklah sejarah. Tuhan laknat mereka itu menjadikan babi nak kera. Orang Yahudi ni. Terutama orang Yahudi. Hak saya kecek ni
kena kepada anak cucu orang Yahudi yang bermazhab Sionis. Dalam bahasa Arab dia panggil Sahyun. Sahyuniyah. Sionis, Sionis itu apa? Para hadirin Jumaat yang saya kasih sekalian. Sionis satu gerak ke yang suka mereka itu lobo untuk nak apa? Nak menghukumkan di atas muka bumi ini. Hak tahap mula-mula sekali hak yang nak, yang nak daripada negeri Mesir sampai ke negeri Furat, negeri Iraq. Hak tu lu dia nak mula-mula. Sama ada yang nak wari kekuasaan dia betul askarian, betul apa? Askar, tentera dan betul ekonomi, betul pengajian, betul kesihatan dan apa-apa saja yang wari, yang wari kepada orang di tempat situ. Kalau tengok kita tengok di negeri Iraq sekarang, mukarrat hak duk ngaji ni banyak dah ubah. Banyak dah ubah. Dan banyak dah ubah. Seolah kata masalah satu madah daripada satu wicah daripada wicah orang Islam kena ngaji tu wicah tarbiyah, maksud nak didikkan anak kita we pay perangai baik, we ada adab budi pekerti dengan masyarakat, dengan orang tua, dengan jiran, dengan apa. Madah ni dihazah daripada mukarrah ada ngaji anak-anak dibuai tu baik dan diletakkan madah-madah yang lain. Kita tengok atau rancangan mereka kadang-kadang nuh nenek moyang mereka lagi, tapi siapakah kita hari ini? Kita umat Islam hidup di dalam negeri Thailand ni walaupun sebagai akaliyah orang sedikit, tapi kita di sini masih aman lagi. Pengajian pun baik, ekonomi pun kita boleh duduk molek. Bukan boleh duduk dalam keadaan apa? Rumjin lagi, alhamdulillah wa ni'mah. Kita tengok tu Tuhan akan laknat mereka dan menjadikan hati mereka qasiyah. Akan menjadikan hati mereka keras. Sebab tu kita tengok tu orang yang suka silat buat janji, apa boleh kita tilik kepada hati dia, hati keras. Waj'alna qulubahum qasiyah dan yuharrifunal kalima amma wadhi. Orang hak suka semuka janji iaitu ia suka ubah kala orang lain. Memang apa boleh dia bahang tahap pertama, tahap yang kedua, tahap yang ketiga ia akan ubah belaka. Hak ni Tuhan royak. Wa nasu hadzam mimma dzukiru bih. Dan mereka itu apabila ia suka muka janji, ia akan terlupa ajaran yang hak asal. Ajaran yang ada dalam Taurat, ajaran yang ada dalam Injil, dia terlupa. Bahkan daripada ulama mereka Musad, dinama ulama Sailab mereka, dia goyak-goyak. Kata ajaran tu saat ni tu diubah habis dah. Tapi learning, sekarang learning, dia waktu buat kitab baru. Dinamakan Tilmud. Kitab Tilmud ni salah satu kitab yang dikajikan oleh orang Sahyun sekarang kata, orang Yahudi yang berpakai dengan hak melampaui ni tak boleh klik dah kepada At-Taurat wal Injil, tapi nak klik kepada kitab Tilmud ni. Dalam kitab Tilmud tu duk royak atau apa? Duk royak kata apa? Duk royak atau fok kita ni sat perasa, tapi orang hak bukan kita sat ni rancang. Sebab itulah ia buat rancangnya orang panggil ancaman kepada orang Palestin tu sebegitu peri manusia. Allah Akbar. Luar tu baik daripada pegege keyakinan mereka tengok orang yang bukan sepakai sepunggah mereka sepunggah menata ternak ke hak ni timur sendiri dalam kitab-kitab mereka yang di masa tu tak ada dia tahu. Tapi sekarang ni orang duk kaji tengok tu genom mereka ni, adakah mereka ada rahmat, adakah mereka tak ada kasih siablah, adakah mereka itu ada satu titik yang dihajar oleh Nabi Musa dan Nabi Isa? Kala tak. Tapi ia buat manusia ni insya-Allah ta Allah akbar wallahu bihi alim. Tak perlu saya sebut sebab kita tahu belaka. Tapi mereka itu buat, wahai saudara, buat kepada orang Islam di sana, di mana-mana tempat perancangan mereka belaka. Tapi buat tu keluar tu baik daripada pegangan yang buruk yang tak suka kepada kebaikan kepada kemanusiaan. Kalau kita kata ia tak setuju kepada sifat iman yang tak ada kepada orang beriman, kurang-kurang ia buat kerana ia kena kira kepada kemanusiaan. Tapi ning pada kemanusiaan pun ia tak kira. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita tengok atau kalau kita tengok seolah kata mereka ini suk terik. Suk terik. Hari itu yang sifat yang ke terakhir saya sebut iaitu mereka suka kali sifat khianat. Apabila berlaku persaudaraan dengan mereka, mereka itu suka tikir balik belakang. Kalau ni kita tengok kata benda yang boleh tengok dengan mata kepala yang duduk berlaku sekarang, seolah-olah benda hak dulu hak Tuhan duk royak, seolah-olah mari tengok
Sekarang ni supengak supor dah hak cerita hak dulu. Suka mereka itu gapo? Suka mereka itu untuk gapo? Khianat di antara satu sama lain. Sebab tu Tuhan royak atar wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalila. Sentiasa mereka itu apabila duduk dengan masyarakat, duduk dalam masyarakat, suka khianat di antara satu sama lain. Illa qalila. Mereka sedikit daripada mereka itu. Sedikit daripada mereka itu di zaman Nabi kena kepada Abdullah bin Salam. Kena kepada seorang sahabat, seorang ulama mereka yang nama Abdullah bin Salam. Sebagai ulama usah bagi mereka. Selepas Abdullah bin Salam tu gapo? Berimej dengan Nabi SAW sebelum pada tu orang Yahudi pakai sanjung belakang mereka. Tapi satu hari Abdullah bin Salam duk royak kepada Rasulullah atau pergi dengar ajaran Nabi, Abdullah bin Salam ni dia boleh baca Taurat dan dia boleh baca Injil. Apabila dia dengar Nabi SAW duk ceramah, duk wui kenyataan, dia kata, hak ni dah ada sebut dalam kitab aku. Tapi dia berimej dengan cara susuk-usuk. Berimej dengan duk dalam dada saja. Tapi satu hari Nabi kita SAW tak jang. Apabila kamu beriman dah, Islam kita kena tak muru nabil ma'ruf wa tanha an munkar. Kena buat kerja konsep dua ni, iaitu suruh dengan cara baik dan larang dengan cara jahat. Tiba-tiba satu hari Abdullah bin Salam, sebelum pada tu orang Yahudi semua pakat duk sanjung dia belaka. Selepas pada tu Abdullah bin Salam buat pakung, buat makan mohya, panggil semua anak murid dia mari, mesembunyikan Nabi balik tabir, tiba-tiba dia royak. Panggil semua jamung anak murid yang semua orang daripada orang Yahudi ke apa ni. Dia royak, atas hari ni aku ada sikit nak royak benda kebenaran. Aku tak biasa pernah royak belum pada ni. Tiba-tiba Abdullah bin Salam tu, dia royak atas, aku nak royak hari ni saat ni tu. Belum pada ni, Fuad Mung saat ni tu, pendiri yang Mung terhadap aku lagu mana? Oh, Mung ni orang mulia, Mung ni bakar molek, oh, Mung ni gitu, Mung ni gini. Puji kepada Abdullah bin Salam. Tiba-tiba apabila Abdullah bin Salam goyak baca Taurat kepada dia, kata selagi datang pada akhir zaman seorang yang nama Ahmad ataupun seorang yang nama Al-Muwakkil ataupun seorang yang nama Muhammad, dia satu sifat dia tak sempat balas di antara satu sama lain. Dia tu sifat dia nak hubung silaturrahim. Dia sifat dia tak tekan di pasar-pasar. Dia sifat dia ada amanah. Fahamu nak tahu atas apa? Maka Abdullah bin Salam saat itu tu balik tabir. Nabi nyok. Nabi akan tubik daripada tabir tu. Daripada ya Duk-Waya atau ya Abdullah bin Salam saat itu anak yang maha melia, orang bakar molek, orang ada pungan, orang apa. Apabila Abdullah bin Salam kata, hak sifat hak kuduk baca saat ini kena pada lemah ni dah. Nabi SAW tubik pada mereka di atas pantai. Selepas pada tu Allah, wallahu bihi alim. Mereka itu akan kata, perkata kepada Abdul Salam tu sejahat-jahat sifat yang tidak ada, lupa habis dah saat ni. Itu kita tengok kata sifat khianat mereka tu terhadap ulama mereka sendiri dan para-para nabi, dan banyak lagi sifat-sifat mereka yang saya tak pernah sebut pada hari ini. Kalau itu hari ini kita sifat yang saya sebut saat ini, janganlah kue-kue jangan we ada kepada diri kita. Kue-kue kita jangan ambil pakar sifat tu. Dan sifat yang pertama, susuk cara benar dan royak pula pada anak cucu, jangan sebar cara benar. Sifat yang kedua, suka mungkir janji. Sifat yang ketiga, khianat. Sifat yang keempat yang kita sebut saat ni, iaitu apa? Daripada kita sebut saat ni tu sifat yang menyebabkan Allah SWT laknat kepada mereka. Kalau itu hari ni, tak lain tak bukan, wahai para hadirin Jumaat yang saya sekasih sekalian, kita duduk di jalan ni, walaupun kita dah dengar khabar Palestin, kita dah dengar situ, kita dah dengar sini, kita saat ni tu hak Tuhan royak atas nak wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Saat ni tu hendaklah kamu berjihad kepada jalan Allah SWT dengan diri kamu, dengan harta kamu. Kadang-kadang dengan diri kita, kita tak kuasa lagi. Kita ada harta, kita ada gapo. Apabila ada orang mari nak minta pertolongan, hendaklah kita bantu mereka. Sebab tu ulama kita bagi tiga. Tiga bagi orang hak bukan duduk di tempat di sana. Yang pertama, tahap yang pertama itu qatil. Iaitu kita hendak pergi turun dalam medan kali mereka. Kita tak ada dah. Yang kedua, qawim, menetai mereka. Kita bukan kadang-kadang ada juga bayar-bayar. Yang ketiga, qati'. Hendaklah kita buat boycott.
kita putuskan apa hubungnya di antara kita dengan barang mereka hendak jual. Hak tu yang kita kuasa, hak tu pak kita. Leh, yang dua hak mula-mula tu kadang-kadang kita tak kuasa sebab kita jarak jauh sangat. Kita duduk lewat kerja kita gapo. Tapi kotak ni tak ada siapa hak tak nak yak tak kuasa. Gapo tu hak kita kena buat boikot, kena buat kerap putus. Kita ni anak muda kita ni daripada iCoke lah, daripada apa lah Spray lah, daripada McDonald lah, daripada KFC lah, daripada gapo, kurang-kurang kita kotak. Kita buat boikot. Mulai pada diri kita, mulai pada keluarga kita, mulai kepada masyarakat kita. Itulah yang kita boleh buat. Yang terutama sekali kita duduk dalam masyarakat yang sebegini ni, mudah-mudahan peringatan pada pagi yang pada tengah hari yang halia ni mudah-mudahan tercocoklah bagi kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim wa astaghfirullah li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidikum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashadu an la ilaha innallahu wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba' faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jal wa bita'atihi la'allakum turhamun. Iaitu sedikit sebelum kita nak menyudah sini, saya nak sebut sebab gapo. Sebab-sebab kita tengok kata apabila perkara hidup berlaku sama dari pak kita dan sama ada saudara kita duduk kena di mana-mana tempat apa, sebab gapo kita kata seteru Islam saat ni tu boleh mari mengatasi di atas orang Islam kare. Sebab gapo pucuk yang besar-besar kita tengok atau tidak ada pucuk yang besar-besar. Yang saya nak sebut sini setengah daripadanya, iaitu yang pertama inkisa muna ba'duhum ba'da, iaitu duduk pecah di antara orang Islam sesama orang Islam. Kita tengok di tawang Auckland orang Islam sekarang ni, kita tengok tu orang sejirah tu ada nyawa, ada sifat primanusia, kau boleh tengok darah duk tumpah hari-hari. Tapi walahan sama kita tengok tu orang Arab sendiri pun sekarang pecah di antara satu sama lain. Tuhai royak dah lah Quran. Wala tafarraqu fatafshalu wa tadhhab rihukum. Janganlah kamu duk pecah ke mari. Apabila lazim daripada kamu pecah, wa tadhhab rihukum, kekuatan kamu tak ada. Sebab tu kita tengok tu orang Islam hak duk sana sekarang tak lain tak bukan iaitu duk jadi selisih di antara satu sama lain. Orang tentera Islam suci dada dia untuk nak pertahankan tanah Islam. Tapi sejirah genom kita tertahak kerja air tu tak leh tolong ke mari. Tapi mujur kita tengok Daulah Al-Qatar buat hudnah, buat kai clear di antara orang Islam dengan orang Yahudi sana supaya apa? Supaya mengurangkan darah-darah orang Islam satu tumpah mengalir hari-hari. Walah kita tengok atau mereka tu dapat syahid dah. Tapi walau bagaimanapun ada boleh buat tahap tu je. Dah tu yang pertama. Yang kedua sebab apa? Sebab tarbiyah. Orang Yahudi tu yang buat rancangan tak ni tu tak sewe orang Islam kita ada didik ke. Sama ada didik ke di sisi apa? Di sisi iman, sama ada didik ke untuk nak apa? Siap dia di antara nak cedekan apa alat-alat sejata. Sebab alat sejata kita tengok daripada negeri Arab semua ambil ke negeri Barat berlaku, tak ada yang boleh buat sendiri. Itulah kita terkelemuh orang Islam, yang orang Islam boleh istaulah, boleh naik di atas pada orang Islam sekarang. Orang bukan Islam boleh naik di atas daripada orang Islam. Kita tengok dua perkara ni kita tak cukup dah, dengan sebab kita khilaf sama sendiri dan dengan sebab kita dhaif dalam masalah nak apa buat persediaan di antara apa, di antara cedek keimanan kita dan cedek alat jatuh kita. Sebab orang kita tak boleh buat alat jatuh sendiri sekarang. Itulah kita tengok kata walaupun kita tengok pada zahir orang Syiah mari nak tolong. Kamu tahu tak wahai saudara kita, wahai ahli Jumaat yang saya kasih sekalian,
kita duk tunggu kepada Hasan Nasrullah mai tu kau. Mari tolong kepada orang-orang Palestin. Sedangkan Hasan Nasrullah tu percakap dia dia kata ad-du'a silahul ajz. Doa saat itu tu ada satu alat yang lemah. Sedangkan agama kita rakyat tanah al-ad-du'a silahul mukmin. Kita tengok deh. Kita tengok kata siapa setara tu orang Syiah duk mai permain di gapo? Di Timur Tengah. Sedangkan kajian hak baru tu baik kata kana? Tu baik kata kalaulah orang Syiah sendiri dengan pengalaman mereka, dengan alat jatuh mereka, dengan tahu suasana mereka dekat dia tu, orang Israel tak ada lama dah. Tapi sebab apa orang Israel dah ada ke sampai tu sampaikah hari ni sedangkan mereka ada alat canggih? Boleh ada sampaikah hari ni? Itulah adalah permainan yang dimainkan oleh orang Syiah yang nak bunuhkan orang ahli sunnah kita. Itu salah satu daripadanya. Itu adalah salah satu daripadanya. Maka sekarang sajalah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwal innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa qadhal hajat. Rabbana innana amanna bima anzalna ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Allahumma ahlik al-yahud wa sahyuniyah wa man aawanahum ala qatil muslimi wal abriya min ibarika fi Falastin wa Gazah wa fi kulli makan. Allahumma ahlikhum kama ahlakta Aad wa Thamud wal ladzina asyraku wa dammirhum wa shattit shamlahum wa farrik kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa anzil bihim ba'saka alladhi la taruddu 'alal qaumil mujrimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min shururihim. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تسعون.